Ini kita lihat juga nih dari tempat kita di Malaysia, Indonesia malukan Korea. Bola sepak Indonesia gila kan ya. Wow. Pertama sekali, padan muka Korea kalah dengan Indonesia. Saya Padan cukup muka berpuas hati. Korea. Saya yakin lepas ni rakyat Korea akan mula merendah diri dengan negara-negara di Asia Tenggara. Kedua, Ya, benar. kebangkitan pasukan Indonesia ni sangat luar biasa tau. Bukan sahaja ranking mereka naik mendadak, bahkan mereka mencipta sejarah masuk ke peringkat kalah mati Piala Asia Qatar baru-baru ini. Dan semalam mereka masuk pula separuh akhir Piala Asia bawah 23. Kalau nak saya tambah pengencah lagi, mereka juga juara E-Games Piala Asia edisi pertama tau. Nah. Ini gila. Saya yakin kebangkitan bola sepak Indonesia ini berkait rapat dengan pengurusan Persatuan Bola Sepak mereka yang nampak sangat serius dalam menjadikan Indonesia sebagai antara pesaing terkuat bola sepak Asia. Namun saya tak pasti sama ada pengurusan bola sepak Malaysia ada idea yang sama ataupun tidak. Tengoklah kita. Dengan isu pandang bola, isu tunggakan gaji pemain, dengan lambakan pemain asing di liga kita dan isu-isu lain yang berbangkit. Selagi mana isu-isu ini tak diselesaikan, kita tetap akan sukar melahirkan pemain yang berkualiti dan pasukan kita akan kekal dengan prestasi yang tidak menentu. Syabas Indonesia, saya berharap kalian adalah juara Piala Asia bawah 23. Amin. Halo guys, apa kabar semuanya? Ya, Indonesia berhasil menumbangkan Korea Selatan di U23 Qatar guys. Nah, banyak rakyat Malaysia ini yang tidak percaya kalau Korea Selatan itu tumbang di tangan Indonesia. Nah, ente ngadi-ngadi ente, jangan nggak percaya ente. Nah, rakyat Malaysia ini bukan percaya menyebabkan Indonesia, bukan. Dia kagum dan juga sekaligus tak percaya. Kok bisa sekelas Korea Selatan ini tumbang ya? Sekelas kimchi ini tumbang dengan serangan dari Indonesia. Nah, bahkan Koreanya Selatan sendiri, media-medianya mengutuk. Ternyata Korea dipermalukan oleh Indonesia. Setelah 40 tahun, inilah pertama kali Korea Selatan kalah dibuat Indonesia. Nah, media-media di sana itu sampai tidak percaya, jengkel, kesal, mengultimatum, murka ya. Wah, ini memalukan ya. Kalahkan oleh tim pelatih yang mereka usir dulu, siapa lagi kalau bukan STY. Seperti apa kata rakyat Malaysia yang kagum dan tidak percaya Korea Selatan tumbang di tangan Indonesia? Mari kita simak. Kejutan besar apabila pasukan Indonesia bawah 23 tahun menewaskan Korea Selatan dalam penentuan sepakan penalti selepas terikat 2-2 dan mara ke peringkat separuh akhir dalam saingan Piala Asia bawah 23 tahun. Tinggal selangkah sahaja lagi untuk pasukan Indonesia beraksi di Sukan Olimpik 2024. Kalau kita tengok statistik, pasukan Indonesia memiliki lebih possession dan percubaan ke arah gol sebanyak 21 percubaan berbanding Korea Selatan hanya 8 percubaan. Korea Selatan tidak bolos menentang pasukan Jepun, UAE dan juga pasukan China di peringkat kumpulan, tapi bolos 2 gol menentang pasukan Indonesia. Bayangkan Ketua Jurulatih Shin Tae-yong pada tahun 2018 pernah dibaling telur sewaktu beliau menjawat jawatan Ketua Jurulatih Korea Selatan. 6 tahun kemudian sebagai Ketua Jurulatih Indonesia dari Korea Selatan menewaskan pasukan Korea Selatan. Pertama kali sejak 1984 Korea Selatan gagal untuk mara ke Sukan Olimpik 10 kali berturut-turut. Ramai pemain Indonesia bawah 23 tahun seperti Witan Sulaiman, Rizky Redha dan Hernando Ari memiliki minit permainan yang tinggi bersama pasukan senior. Bagi aku, banyak pengalaman. Kita tengok kesebelasan utama pasukan Indonesia menentang Korea Selatan. Ada 5 pemain bermain di Indonesia, 3 orang pemain bermain di Belanda, Holland, 1 pemain di Jepun, 1 pemain di Korea dan 1 lagi pemain bermain di Belgium. Secara keseluruhannya ada 5 pemain bermain di Liga Tempatan Indonesia dan 6 lagi bermain berada di luar negara. Jadi aku ucapkan tahniah buat pasukan Indonesia bawah 23 tahun. Kita nak tengok nih, jom. Bangga Indonesia menang lawan Korea, tak review. Jom ke? Yuk, tak review ke? Sikat. Wow, lain macam ah. Ini betul-betul lain macam. Korea Selatan Betul. kalah dengan Indonesia. Betul-betul menyala, bro. Woi. Menyala bangku. Yang kita semua tahu, aku baru tengok highlight. Malam tadi aku dah tengok game. So aku rasa Indonesia memang betul-betul tengah menyala lah. Tengah mendunia. Yes. Korea Selatan kau bukan biasa-biasa tau. Selepas berjaya keluar daripada grup sebagai naib juara kumpulan, tak salah aku, Indonesia sekali lagi membuat kejutan dengan
menewaskan Korea Selatan dengan keputusan 2-2 dan menang menerusi sepakan penalti, yang mana penalti sampai habis tim boleh sepak. Sampai habis tim. Bila dah habis, memang orang yang dah tendang boleh tendang balik. Tu cerita dia. Dan mungkin apabila tahap penjaga gol pun kena ambil penalti tu, kau faham-faham lah perlawanan tu intensity dia macam mana. Okay, boleh kita lihat dalam 90 minit yang pertama tu, bagaimana pasukan Indonesia dah macam sama level dengan Korea Selatan ni. Dah sama level. Silap-silap lebih lagi. Kalau kita tengok gol daripada Indonesia pun dahsyat. Oi, dia punya sepak yang gol pertama tu, kau main melencong masuk. Oi, top corner kau. Hei. Top corner. Nak save bola tu, kan? Kemudiannya penyepak. Aku tak tahu nak cakap dia ni banyak makan ayam penyet aku rasa. Kau main laju lagi sepak masing-masing. Itulah cerita dia apabila bakso berjaya menewaskan kimchi. Ramen Korea dah tak jalan. So kita boleh nampak sebenarnya pasukan Indonesia memang sedang mendunia. Dan pemain-pemain seperti Rizky Ridho, kapten kan, Pratama Arhan, Mesliano Ferdinand, Witan Sulaiman. Kita jangan tengok pemain-pemain naturalisasi ataupun warisan saja. Pemain-pemain tempatan Indonesia juga antara pemain yang menyumbang dalam kemenangan ini. Kita boleh nampak Ferdinand tu memang dahsyat lah. Sebab tu kalau kita bagus dalam Malaysia ni, kita kena bermain di luar, di liga yang lebih besar. Ferdinand tu dengarnya main di Belgium, dan ini mungkin mematangkan cara ataupun corak permainan dia lah. Aku tak cakap dalam Malaysia ni tak bagus, tetapi ingat, kita nak main bagus, kita kena main di tempat yang lebih bagus, lebih kompetitif. Macam coach dulu-dulu katalah, nak bagus kena main dengan orang bagus lah. Ini kita bagus tapi kita lawan biasa-biasa, kita pun biasa-biasa je lah. Aku rasa ini perlu diperhalusi oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia. Kena ada kesinambungan daripada skuad senior membawa ke skuad junior ni. Coach pun coach yang sama Indonesia bawa, Shin Tae-yong. Aku rasa filosofi bola sepak Shin Tae-yong ni dah menyerap ke segenap negara Indonesia ni. So pemain-pemain bola sepak yang tepi-tepi jalan pun diorang sedang bermain dengan cara bola sepak, falsafah bola sepak. Bola sepak. Bola sepak yang sama. Okay, FAM. Take note lah. Negara jiran kita dah pergi jauh. Asik. Inilah dia ya, kimchi dikalahkan oleh soto. Nah, ini abang ini kebetulan kerja di Korea Selatan ya. Dia menanya sama temannya reaksinya setelah Korea Selatan dibantai sama Indonesia. Hati-hati dipecat, Bang. Reaksi orang Korea setelah timnas menang lawan Korea. Berhenti moya. Indonesia win. Indonesia. Meskipun kita nggak tahu artinya, mungkin dia bilang, Indonesia menang, Korea dibantai. Terus kata kawan, dia muncung kok tuh ya. Mungkin gitu. Indonesia. Indonesia katanya. Indonesia tuh. Kawan Koreanya senyum-senyum aja. Bang, bukan apa-apa, Bang. Kau nanti takut dipecat, dipulangkan ke Indonesia kok, Bang. Baik-baik aja kau di sana, Bang. Jangan gara-gara bola kau dipecat, Bang. 한국에 더 좋아. 한국이 게임이 안 돼. 10년 디펜 오케이 10년. Indonesia 한국. Gak tahu artinya, guys. Pokoknya itulah, guys. Jadi abang ini bercerita di sana bagaimana reaksi teman-temannya yang orang Korea setelah dibantai oleh Indonesia ya, dengan berbagai pendapat-pendapatnya, guys. Hati-hati dipecat, Bang ya. Nah, abang nih bilang saat ini adalah masanya untuk Indonesia, guys. Dan sekarang ini masa dia adalah masa untuk Indonesia. Ada beberapa campuran beberapa jenis pemain daripada Liga 1, iaitu pemain-pemain seperti Enando Ari, pemain-pemain seperti Rizky Ridho, pemain-pemain seperti Witan Sulaiman juga yang daripada Liga 1. Pemain-pemain Ramadan Sananta. Pemain-pemain yang berpangkalan di Eropah. Kita ada Nathan Chuao. Kalau aku tak sebut salah nama dia. Rafa Street, ada Eva Jenner, ada Marcelino Ferdinand. What a player. Marcelino Ferdinand.
Dan juga ada beberapa nama lain yang sejak akhir-akhir ini meniti di bibir-bibir peminat bola sepak Indonesia, seperti Justin Hubner yang baru saja melengkapkan perpindahan dia ke pasukan J1 iaitu Cerezo Osaka. Jadi blend ni adalah blend pemain-pemain Shin Tae-yong. Kalau kita tengok, kalau pemain-pemain ni ada label dia kita tengok kat label tu, player Shin Tae-yong. Sebab dia orang dah tahu cara permainan, dia dah tahu apa yang dituntut oleh Shin Tae-yong, dan dah tahu apa yang dituntut oleh rakan sepasukan mereka sendiri. Kalau kita tengok prestasi pemain, aku nak single out pemain seperti Rizky Ridho yang permanent fixture dalam plan Shin Tae-yong, sama ada untuk pasukan bawah 23 ataupun pasukan senior kan. Level dia dah lain, Kish. Level dia dah memang level seorang centre back kebangsaan yang boleh bersaing di peringkat antarabangsa. Juga kita ada surprise packages daripada pasukan Indonesia ini. Pemain-pemain seperti Hoki Caraka, pemain seperti Komang yang sudah memberikan gol. Aku ada berdiskusi dengan seorang peminat daripada Indonesia. Aku tanya, ada siapa pemain Komang ni? Aku first time tengok. Dan dia sentiasa berada di tempat yang betul, di ketika yang betul untuk melakukan percubaan. Walaupun dia seorang pemain pertahanan kan. Aku rasa bila kita sekalikan ataupun gabungkan, campur adukkan elemen-elemen yang aku sebut ni, dapatlah kita satu pasukan Indonesia yang sangat garang dan berwibawa di pentas Asia, Kish. Kalau aku tengok pasukan Indonesia dan corak permainan mereka, kau tahu mereka mengingatkan aku kepada siapa? Siapa? Pasukan Atalanta Gasperini 3 tahun lepas. Yang ada Josip Papu Gomez, Josip Ilicic. Setup pun lebih kurang sama kan, 3 di bawah. Betul, setup tu lebih kurang sama, tapi it's the way they play. It's the cara mereka beroperasi dengan bola dan juga tanpa ada bola, dan keberanian yang ada pada pasukan ini. Dia macam ni dekat Asia Tenggara ni, bagi aku ada satu wabak yang akan sentiasa membelenggu bola sepak. Wabak inferiority complex. Akan sentiasa membelenggu mana-mana pasukan di Asia Tenggara, kerana sebagai sebuah negara, sebagai sebuah kawasan, kita sentiasa dilihat sebagai kawasan yang kecil, third world nations. Kalau tolak tepi Singapura, yang lain semua dilihat sebagai the less important ones, third world nation, tak begitu besar, tak begitu penting. Walaupun kita ada populasi yang cukup besar di Asia Tenggara, khususnya dengan Indonesia kan, tetapi inferiority complex, di mana kita sentiasa rasa kita lebih kecil, kita lebih kita tidak cukup bagus, kita tidak sebesar negara-negara lain. Itu akan sentiasa bermain di fikiran. Dan benda ni trickle down kepada so many different aspects of life, dari segi budaya, bahasa, sukan, bola sepak, right? Jadi intinya salut sama kedua mereka ini ya, pundit Malaysia atau pengamat tim sepak bola aja memberikan kritik yang baik terhadap Indonesia. Tapi ada yang namanya Towel di Indonesia yang mentoal-towel yang mentoal-towel ya, tentang mengkritik tentang naturalisasi, tentang permainan sepak bola di bawah STY yang katanya tidak bagus, kurang bagus, macam lah. Atau kita tukar aja Towel ke Malaysia, 2 orang ini ke Indonesia. Bagaimana menurut kalian? Jadi respect untuk kedua pundit Malaysia, komentator ini yang telah memberikan pujiannya terhadap timnas Indonesia, khususnya U23.